Perkara kedua yang telah diputuskan dalam mesyuarat jemaah menteri hari ini berkenaan dengan sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia. Tahun ini, sambutan Hari Kebangsaan akan diadakan di Putrajaya. Baik, rakan-rakan Kelab Media Putrajaya bergembira. Rakan-rakan Kelab Media Kuala Lumpur tak gembira. Tapi diputuskan akan diadakan di Putrajaya. Manakala sambutan Hari Malaysia akan diadakan di Sabah dan lokasi khusus akan diumum selepas mesyuarat pertama yang akan dipengerusian bersama oleh saya dan Yang Berhormat Datuk Christina Liu, menteri yang dipertanggungjawabkan bagi pihak kerajaan negeri Sabah. Manakala perincian mengenai tema, logo dan sebagainya akan diumumkan dalam satu majlis kelab.